ke Teppanyaki. Okey, untuk minggu yang hari yang kedua untuk minggu baru ini. So Sifu tahu last Teppanyaki ada ramai yang tak sempat share Sifu harap you awal sudah masuk sini cepat angkat tangan kena share. Jangan lewat nanti lewat you tak ada peluang pula kena tunggu minggu depan juga. Okay, so di sini terlebih dahulu di three words three words to express my feeling is sangat happy dan sangat happy. Hari ini semua happy Kita mesti kena happy. Kenapa happy? Because kita baru saja habis kita punya TTE, Train the Eagles, dan dapat banyak feedback lah. Sebenarnya kita dapat banyak feedback yang baik daripada whole Malaysia. Semua peserta yang join TTE seramai 600 orang lah, hampir 600 orang. So memang rasa sangat awesome. Because ada yang datang dari jauh, dari Sabah pun ada, dari Penang, dari Johor, satu Malaysia lah, semua datang. Ada yang naik bus, ada yang naik flight. So yang penting adalah apa? Yang penting adalah walaupun jauh mereka datang, tapi mereka rasa sangat berbaloi bila join TTE. Because dekat luar memang susah lah, memang susah kita nak dapat satu event yang you hanya bayar kos saja kos dewan, kos itu buku GP. You orang dapat buku GP, dapat Alolips lagi. So memang lagi ada satu lucky draw lagi nanti ada C9. So memang sangat untung lah you join. Yang penting adalah apa? Yang penting adalah ilmu. Ilmu yang you dapat itu boleh tolong kamu untung beribu-ribu, berpuluh-puluh ribu, beratus-ratus ribu, dan boleh sampai berjuta-juta. Okay? So yang penting adalah apa yang tujuan kita buat TTE adalah bagi kamu semua satu hala tuju lah. Hala tuju yang sangat jelas bila kita nak menyambut ini era reborn tahun depan 2023. Okay? Kita kena buat persediaan pada tahun ini. Bukan tahun depan baru you nak bersedia, sudah lewat. Sifu sentiasa kata masa yang paling baik adalah semalam, bukan hari ini. Masa yang baik bukan tahun depan, adalah tahun yang lepas. So kita kena bersedia, sentiasa on prepare, on ready mood. Because peluang adalah bagi mereka yang bersedia, yang telah bersedia. Bukan bagi you baru nak start itu peluang datang. No. Okay, peluang datang pun hanya orang yang bersedia, mereka akan dapat rebut ini peluang ini. Okay, bukan siapa-siapa pun dapat. So last Teppanyaki, okay, Sifu ada share tentang solid. Untuk era era reborn adalah era yang solid. Kenapa kita nak solid? Apa itu solid? Sifu ada jelas. Ada yang dalam 180 lebih orang masuk. Okay, bermakna 600 orang yang join TTE, baru 180 lebih orang yang dengar. So ada yang cepat-cepat sudah PM Sifu tau, cakap Sifu tak boleh. Dia cakap you cakap dengan dalam Teppanyaki tak cukup. Dia cakap kenapa? Because ramai peserta TTE, dia tak masuk Teppanyaki. Dia cakap kita kena buat satu khas, satu sesi khas untuk untuk masa tambahan. Because memang Sifu sudah sedia benda ini nak bentang dekat TTE. Because masa tidak mengizinkan. Itu sebab Sifu terpaksa keluarkan itu subjek dalam TTE. So ada leader minta Sifu kena bentang ini bahagian yang dikeluarkan dari TTE pada malam ini. Okay, malam ini. So dan Sifu harap semua yang miss, semua yang tak masuk Teppanyaki
pada istilah. Of course hari ini akan lebih banyak lagi lah. Biar teppanyaki pun Sifu sebut dalam setengah 30 minit, 20 ke 30 minit saja benda itu. So malam ini Sifu boleh terangkan lebih detail lagi, lebih mendalam lagi kenapa solid itu sangat penting dan kenapa kita perlu solid untuk era reborn ini. So pastikan anda semua masuk. So Sifu nak share ini poster dia. Okay. Towards solid. Towards solid dan elite reborn era. Okay. So ini link please Sifu nak minta you orang kerjasama. Okay. Kita hanya share kepada kita hanya share kepada BOI tim BOI saja. Okay. So yang sebenarnya Sifu nak bagi TTE saja. Peserta TTE saja bukan BOI. Peserta TTE saja. Okay. Tapi bila you orang share mungkin you orang tak tahu siapa yang join TTE. So yang penting adalah jangan share ke public. Please please kerjasama. Boleh tak? Sifu nak tanya, boleh tak semua kerjasama? Jangan share ke public, boleh tak? Kalau boleh tulis yes. Tulis yes. Okay, jangan share ke public. Ini share dalam you punya team, you punya WhatsApp group semua. Okay, cukup. Okay, because dalam sini kita ada sentuh banyak internal lah, banyak benda yang internal termasuk insentif kita. So boleh tengok. Siapa? Okay. So kita akan share banyak termasuk kita punya insentif. Kita punya insentif baru ini pun Sifu akan share bagaimana nak capai. Okay. Kenapa kita ada insentif ini. So kita akan share because insentif ini khas untuk BOI saja. Itu sebab kalau ada tim lain masuk nanti mereka bagi bising sama upline dia. So kita susah. Itu bukan hasrat kita nak menyusahkan nak menyusahkan leader tim lain. Okay. So kalau mereka masuk nak tuntut ilmu, okay, no problem. Tapi bila kita ada sebut insentif ke insentif khas ke, okay, lebih baik. Okay, kita hanya invite yang tim yang ada involved lah dalam setiap insentif itu. Okay. So lagi good news adalah okay, kita akan extend untuk peserta TTE. Okay, kita akan extend date untuk mereka join lucky draw. Pada mulanya Sifu rasa sampai 8 hari bulan saja. Maksudnya semalam lah, last day untuk beli Sinai. So sekarang kita extend sampai 15. Sampai you bonus keluar. Jangan cakap, oh Sifu tunggu bonus, tunggu. Okay, tak ada alasan sekarang. Sifu extend sampai 15 hari bulan. Maksudnya bonus you pun sudah keluar. You sudah boleh beli Sinai. Sudah boleh mula join lucky draw, mula jalan Sinai. So kita akan jalan Sinai beramai-ramai pada 20 hari bulan. Kita kena tunda jugalah. Tunda ke 20. Selepas pilihan raya. Nanti kita tak nak buat sebelum lah. Nanti orang cakap I nak pergi election ke nanti pengsan. Pengsan masa undi. Kita tak mau kasih apa alasan nanti cakap mau pengsan pula. So kita selepas kita main election, kita akan mula Sinai. So tak ada alasan, okay? Dan tarikh cabutan bertuah pun kita akan pindah 1 minggu kemudian. So iaitu pada 22 hari bulan November kita akan buat cabutan bertuah pada System Day. Maksudnya semua orang yang masuk System Day, kalau tak silap Sifu hari itu adalah talk by Dr. Pau. Okay, talk kesihatan. So orang masuk, lepas talk kita terus akan buat cabutan bertuah. So orang boleh datang dengan sendiri tengok. Sama ada anda boleh menang itu first prize, second prize, or third prize. Kita ada 1,000 ringgit cash untuk pemenang petua kita. Okay. So
So Sifu harap semua cepat cepat nanti masuk C9, cepat hantar, ingat itu invoice kena hantar sampai tangan CBN upline anda, leader anda sebelum 18 hari bulan, okey? Kena hantar. Kalau you lewat memang kita tak dapat masuk untuk itu untuk cabutan bertuah. So you tak hantar, you jangan ingat you beli C9 automatic ada draw. You kena hantar invoice sebagai bukti. Baru kita akan bagi you satu draw dalam itu untuk cabutan ini TTE eksklusif C9 Lucky Draw Promotion. Okay, so semua faham tak? Semua faham? Kalau faham bagi Sifu dua. Semua faham? Apa Sifu nak sampaikan? Faham bagi dua. Okay, thank you. So jangan lupa kita ada sesi pada malam ini. So Sifu harap jumpa anda semua tonight. Jangan lepas peluang ini. Okay. So Sifu punya good news sampai sini, dan Sifu sudah nampak ada banyak tangan sudah raise. Okay, nak buat sharing. So first Sifu nak jemput orang yang pertama. Yes, Nuro Zaizuliani. Okay, ada Nuro. Ya, ada Sifu. Okay. Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi Sifu. Pagi. Okay, hari tu saya dah angkat tangan Sifu tapi jatuh. Oh, tak apa. Hari ini first one. Okay, Alhamdulillah. Saya nak share 3 kesyukuran saya. Yang pertama, kesyukuran saya bila saya bangun pagi, Alhamdulillah saya masih bernafas. Dan yang kedua, bila saya bangun pagi, saya dapat lihat muka anak suami saya. Dan yang ketiga, Sifu, Alhamdulillah, balik dari TT, saya apply ilmu yang Kak Mirza ajar dan saya berjaya close 1 PC. Wow. Dan dia buat pembelian, fish dan untuk anak dia lah. Anak dia tak demam kan. So hari ni saya rasa happy juga. Saya dapat PM daripada stranger, saya dah follow up dia. Dia kata masa tu dia nak kumpul pada family kot. Lepas tu tadi dia WhatsApp saya, dia kata dia nak join saya sebab gaji tak cukup, dia kata macam tu kan. So dia nak join saya. So saya rasa happy sangat Sifu. Okay, saya nak share yang titik hari tu. Sebelum berjaya, kita kena yakin yang kita boleh buat, kita boleh berjaya di Forever. Okay. Kalau kita tak yakin, kita tak dapat apa yang kita nak. Okay, selain tu, kita punya azam yang kuat. Okay, setiap kejayaan tu ada proses dia. Jatuh bangun tu, itu ada proses. So apa yang kita perlu buat, kita kena cari ilmu dan belajar. Okay Sifu, saya rasa itu saja sampai yang saya hari ni. Saya doakan semua dalam ni capai 5 CC dan EMR dan CBM. So minta doa dalam ni 155, doakan saya 5 CC dan capai SPM lah. Terima kasih Sifu. Okay, thank you. Wow. So tahniah kita ucapkan kepada Nurul because ilmu yang belajar dekat TTE terus dia guna, nampak tak, dia terus apply, terus dapat result. So yang penting kita kena teruskan, bukan sekali 2 kali cuba saja. Tapi benda ini dia ramai yang tanya. So Sifu, ada apa cara tak? Pasti kita boleh close ke? Pasti kita boleh dapat fighter ke apakah? So apa Sifu nak jawab dekat sini adalah so there is no shortcut lah. Dia tak ada shortcut sebenarnya. There is no shortcut to success. So success datang daripada banyak kali percubaan. So maksudnya kenapa? Mungkin you tengok, kenapa ini leader dia berjaya? You kena bayangkan, kalau you nampak, contoh, you nampak kita punya leader dapat 10 orang fighter. You boleh bayangkan tak? Dia mungkin sudah contact, sudah WhatsApp 100 orang. Baru dapat 10 fighter, you faham tak? So itulah cara dia. Bukan kita WhatsApp 10 orang, kita dapat 10 orang fighter. Faham? Ini bisnes, dia adalah apa? Dia adalah daripada banyak percubaan. Bukan kita sudah belajar something, kita buat sekali sudah jadi. No. You kena teruskan
teruskan kerja-kerja ini because you sudah ada formula yang betul. Hanya sekarang tinggal you kena buat banyak saja. Okay? So thank you Nurul punya sharing dan kita doakan Nurul boleh capai target dia 5cc dan sekarang kalau solid era bukan 5cc, you kena aim 25 Q1. Nanti boleh join kita punya cruise bersama leader-leader. Kita pergi melancong, belajar, tuntut ilmu secara lebih enjoy. Okay? So thank you. So seterusnya kita nak jemput ini leader kita Olive Choi, PCM ya. Okay, thank you Sifu. Good morning semua. Ada sedikit kancong. Sudah lama tak share dekat depan Yaki berdebat ni. Okay. So selamat pagi semua. So 3 perkara bersyukur saya pagi ni. Hai Miss Yana. Okay, satu ialah positif, kedua ialah sangat energy. Okay, ketiga ialah happy. Kena happy kan selalu. So memang sangat happy sebab awal bulan saya sudah taja 2 orang VIP awal bulan ni. Okay, sangat sangat on. So nak teruskan. Kita nak target ada 8 orang. So kita nak target 10 orang VIP bulan ini. Okay. So kita mesti macam Sifu katakan memang kita mencuba banyak dan follow up banyak kan. So ada salah seorang kan VIP saya ni, dia memang saya share dengan dia Zoom masa tu hari Selasa minggu lepas. Lepas tu hari Rabu dia terus bank in untuk VIP. Lepas tu saya terus ajak dia ke TTE. Dia terus datang ke TTE. Dia ada dalam Teppanyaki juga, Mija namanya. Dia dari Shah Alam. So sangat baguslah kerana dia memang rezeki dia. Kan? Sebab dia terus sign up. Dia terus dapat datang ke kelas online kita dan sangat best sangat sebab TTE kali ini kan saya nampak sangat mantap lah. Semua speaker pun bagi yang terbaik. Kita boleh lihat kan dari segi dia punya persediaan, okay, dia punya pengisian dia memang best lah. Kemudian dia punya tenaga memang bagi kau-kau tau sebab satu hari kan kita punya TTE, so sangat membantu saya. So saya rasa TTE ini sangat penting untuk fighter-fighter baru yang siapa yang join kan sebab yang ini kan boleh mempercepatkan kita untuk kita grow tau. Bila kita datang TTE macam ni, dia boleh growkan mindset kita dan mentality kita. Dan bila kita buat bisnes kan, kita kena menghadapi banyak benda, betul tak? So kita mesti kena selalu join training camp macam ini. Betul tak? Betul bersama-sama. So sangat membantu fighter untuk breakthrough, terutamanya yang game kan bersama GLT Yusrida tu. Memang betul-betul breakthrough lah yang tu. Lepas tu boleh membina kepercayaan kan. Lepas tu yang paling penting ialah sepanjang TTE ni dia boleh menjimat tenaga tau. Sebab bila dia orang dah dengar dengan Kak Pida kan, Siti Rafidah CBM, Siti Rafidah cakap demo. Betapa pentingnya demo. So dengan macam ni kan, so kita punya anak tim yang baru terus ambil demo set. Yang sudah mungkin dah 6 bulan tak berani buat demo punya kan. Dia kata tak boleh lah Olive, saya rasa ini kali saya kena ambil demo set dah. Dah tak boleh tahan. So mereka dah tahu betapa pentingnya kena buat demo kan, kena cakap GEP. So kita menjimat tenaga. Kalau kita pulun ramai-ramai datang kita punya TTE ataupun setiap training kita, jimat tenaga. So mesti kena ajak mereka datang. Kena ajak mereka join circle yang lagi besar tau. Sebab circle yang lagi besar, kita lagi senang kita leverage. Lagi senang kita didik mereka tau. Lagi mudah. Okay? Jadi kadang-kadang ni memang kita kena pinjam tenaga. So sangat thank you kepada semua speaker lah. Okay? Kepada Sifu yang organize TTE, GLT Yusrida, lepas tu kita ada SEPCM Kak Hamiza dengan EPCM Siti Rafidah dan juga dukers yang hebat lah. Memang tak boring lah sepanjang TTE itu ya, sebab ada Bell yang sangat best. Okay, dia punya penyampaian memang kita sangat suka dan juga Tok Sun lah kan. Dia pun game master juga. Okay, sangat thank you kepada mereka dan juga saya nak puji juga semua AJK lah bila kita arrange event ni kan.
memang semua leader-leader pun memang tak kedekut tau. Memang semua nak jadi team leader kan. Memang sangat supportive lah. So sangat best dan juga peserta lah. Peserta pun sikap yang bagus. Sebab yang datang ni saya boleh nampak semua bukan nak duduk selesa ke, nak makan ke, betul tak? Bukan yang tu tau. Sebab saya nampak kesungguhan mereka lah. Ada yang tapau makanan makan dekat tepi-tepi kan, koridor dekat bawah, tapi diorang happy. Diorang enjoy. So saya rasa sangat baguslah sikap mereka ni hari kali ni dan memang bukan senang nak bertahan nak untuk satu hari kan nak dapatkan ilmu, tapi kamu semua pun berjaya. Okay, so tahniah. So akan datang kita mesti kena bawa lebih ramai sebab kita nak pindah ke venue yang lebih besar, betul tak? Okay, so ini ialah target kita dan apa lagi ya? Dan hari Ahad pula kita ada buat 5cc celebration secara offline lah, first time kan, bersama leader-leader sideline dan juga downline manager juga. So kita ada jemput Sifu dan Simu lah untuk meraihkan 5cc kan selepas pandemik ini. So sangat best juga. Walaupun kita bukannya ramai tetapi dia macam rapat. Dan saya pun ambil peluang ni rapat dengan saya punya fighter lah sebab fighter saya pun ini pun baru jumpa kali ketiga. So saya akan lebih faham kenapa dia nak buat forever. So macam mana saya nak bantu dia lebih deep lah. So sangat bagus dan yang penting boleh pinjam aura Sifu Simu lah kan. Okay. So kita pun jimat tenaga juga. Okay. So sangat best yang 5cc celebration ini. Thank you kepada semua leader. Kena thank you kepada CBM Lee dengan Tiffany lah. Sebab mereka yang organize. Okay. Dan juga kita ni yang paling penting malam ni. Malam ni kena datang untuk dengar Sifu punya ini solid. Untuk next year kan kita nak reborn. So solid standard ni penting sangat sebab saya pun pernah lalui masa sebelum saya mencapai CBM kan. Saya memang pegang, saya bukan orang yang pandai tapi saya pegang solid standard. Maknanya saya pegang Elo Ambassador. So Elo Ambassador ini adalah kunci saya untuk membawa saya ke chairman bonus. Okay, you nampak dia macam simple, sebenarnya dia sangat-sangat penting. Okay, dia adalah satu standard yang sangat penting. So, saya harap semua kena muncul diri malam ini. Muncul diri 8.30 dengan nota, dengan minda, okay, dan juga heret semua downline. Downline BOI lah, okay, untuk datang ke sesi malam ini. Sangat-sangat penting. Okay, saya rasa itu saja Sifu. Terima kasih semua. Thank you Sifu. Okay, thank you. So kita nak ucapkan thank you lah sebenarnya, thank you kepada Olive because dia yang inisiatif lah, dia yang inisiatif yang minta Sifu buat sesi malam ini juga. Okay, so ingatlah memang betul apa yang Olive share tadi, solid itu akan bina tau, dia tak kira you siapa. Okay, kalau kita ikut standard yang betul dalam business network marketing, so kita pasti akan capai kejayaan yang cemerlang lah. So ramai yang buat network marketing tapi bukan semua yang boleh mencapai kejayaan. Itulah sebab mereka tak faham ada solid standard dalam setiap network marketing. So thank you Olive for sharing. Dan kita doa bagi Olive team terus maju lagi, terus ramai lagi VIP, okay, fighter yang join team mereka. So seterusnya, yes, kita nak jemput Haliza. Yes, Haliza ada? Wah, pagi. Lagi. Ni hao ma Sifu. Hao. Khabar semua. Okey, alhamdulillah masih boleh bangun, bernafas. Tak ada semput. Sifu, saya nak share masa kat TTE tu. Saya sepanjang TTE sebelum sampai TTE tu saya sihat je. Tapi masa saya on the way nak pergi TTE tu hujan lebat. Saya satu hari dekat TTE tu saya asma tau. Saya asma tapi saya kuatkan diri. Saya yang ni saya dapat masa kelas
JLT Ina kecil, dia jawab soalan. Saya dah siap dah. Masa hari tu saya memang tak ada lincah sangat lah. Tapi saya masa sebelum talk kat Miza, saya terpaksa tidur. Tapi kan, tak macam mana saya macam kenal, dalam masa saya tengah tidur saya macam kenal dia suara tu rupanya kat Miza, saya cepat-cepat bangun. Saya macam asal saya boleh tidur, saya cakap benda ni, asal saya boleh tidur ni. Tapi dalam saya teruk asma tu saya boleh jadi sihat pula dengan suara Kak Miza. Saya terus masuk dewan. Lepas tu saya masa tu Kak Miza share cara dapatkan appointment on the spot. Kak Miza dia bagi 2 layan ni. Ni dengan ni. So nasib baik si Najah saya, dia jenis walaupun dia muda daripada saya, dan sebab saya anggap dia leader saya tak kira umur lah, kita kena hormat. Si Najah dia memang dah ajar kita orang, tulis sekarang. Jadi bila si Miza kata tulis sekarang, saya dah tulis lah nombor 1 nama Wani ni kan. Nombor 2 ni customer yang dekat booth tu lah, yang tak kenal, stranger. So yang Wani ni saya memang tak kenal pun. Saya tengok kat TikTok. Kat TikTok dia share dia punya live lah. Dia sendiri tulis lah, dia luahkan lah. Dia broken family. Lepas tu dia terpaksa berhenti belajar. Saya pula yang nak nangis lah tengok dia punya story kat TikTok tu. Lepas tu dia punya kedai tu viral tau. Viral dekat online tau. Kalau kat Penderam, kalau area Johor ni viral Facebook dia Muafakat Johor. So dia punya kedai tu dah viral lah satu Johor. Kat Malaysia, dah masuk Malaysia lah tu. Lepas tu dia tulis kat situ dia family broken, dia anak sulung terpaksa lepaskan impian dia nak belajar. So Kak Miza pula bagi ciri-ciri siapa yang you perlu tolong kan. Tengah-tengah Kak Miza dah tulis kat sini, hot button ni apa. Korang gunalah ni, guna ni. Yang Kak Miza bagi ni memang detail. Detail gila babe. So saya dengan sambil saya follow apa yang Kak Miza tulis kan. Salam. Dek Wani apa khabar? Kita kan bagi ayat buku kan, tapi kita bagi ayat rojak lah, ayat biasa lah. So yang sebelum ni saya bagi WhatsApp tapi dia tak reply tau, dia blue tick je. So yang hari tu tak tahu kekuatan saya tu macam mana, saya tulis saya yakin sangat dia nak tolong Wani ni. Kak Miza kata kau ingat muka dia ke LOP kan dia kan. Dia automatik dia balas tau. Allahu Akbar, subhanallah. Dia kata rindu saya ke, dia kata. Kak Miza dia baca kan hari tu. So dia kata bolehlah Kak Selasa. Masya Allah. Lepas tu nak jadikan cerita. Masa saya sampai daripada KL tu, dekat Center Pelangi, handphone saya hilang. Sampai hari ni tak jumpa. Nasib baiklah suami saya ada extra iPad tu. Saya terpaksa restart password balik saya punya Gmail dengan Facebook. Oh my god, ya Allah. Tengok bila kita nak tu ada je ujiannya. Maknanya fasa kita lain tau. So kadang-kadang setengah orang bila macam ni dia dah give up tau. Ada je setiap kali apa yang saya impikan, dia ada dia fasa dia. Orang nak harungi ke tak harungi. Jadi benda tu sama yang macam you on jarum. Gila. Dia bukanlah kita minta tapi kau nak kan tak? Kau lalui ni dulu. Sama lah macam yang kita nak jarum kan. Saya sebenarnya takut juga kan bila Kak Yus kata tengok tangan-tangan berdarah tu melepah-lepah, oh ya Allah Akbar. Kita dah perasan gitu ya, tapi dia kata ikut teknik. Kalau you tak follow teknik tak jadi. Jadi sama lah dengan yang WhatsApp ni. Memang saya follow budak-budak macam Kak Miza. Ajar. Lepas tu Amerika lah. Sebelum ni bukan yang ni je. Sebelum ni dah banyak lah dah ada. So betul bila kita
macam sebenarnya booth tu saya dekat S company saya tak minat sangat. Sebab kita stranger tau. Stranger terpaksa ambil contact number, dah tak kenal kan. Nak kena cepat. Tapi bila kita ikut Sifu kita punya style, dia ada bagi ikut je kan. Ada apa je. So Izzal lupa nak share pasal masa booth yang sebelum TTE tu. Kita orang 3 hari kan, Jumaat, Sabtu, Ahad. Jumaat, Sabtu, Ahad tu lepas Sifu balik Cancun tu, kita tu buka booth lah dekat Lotus Tebrau tu. 2 hari tu macam tak ada apa-apa lah, laroi, kosong macam susah, just bagi je kan. Tapi hari Ahad tu suddenly orang datang macam hujan tau. Kat situ saya close customer biasa 2. 2 ahli biasa beli satu tak beli satu tak ahli, satu ahli biasa. Yang seorang. Lepas tu kebetulan pula saya punya cucu saya ni baru sebulan. Baru sebulan lah. Dia datang husband dia. Nak jadikan kita, dia tanya pula orang yang jadi ahli tu dia tengah kronik tau. Dia tengah kronik. Kebetulan pula yang cucu saya ni dia punya testimoni dia pun kau-kau juga. Dia pun tolong lah explain kena macam mana, kena makan apa. Jadi orang tu terus, nak saya nak ni lah Kak. Jadi kita orang lenggokkan lah kalau jadi ahli ni. Macam betul lah kata Kak Fiza, A4 paper tu kan. Mana A4 paper tu? Yang ni. Tulis lah ni besar-besar kan. Beli marker lah, kalau pakai pen tak nampak. Lepas tu, gila lah. Bolehlah saya nak beli. Dia kebetulan pula saya fact finding lah. Saya bagilah rasa-rasa propolis. Rupanya dia orang suami isteri ni pernah meniaga produk propolis. Dululah pernah popular dia kata. Tapi dah tutup lah katanya, tak tahu apa siapa KKM ke kan. So tak apa, kita servis kau-kau buat kata si pengajar. Lepas tu TTE tu saya tertarik. Masa kali ni saya pergi event, jaranglah saya tengok peserta dia macam gairah tau. Sekarang semua dah pandai ambil bahagian masing-masing lah. Semua dah gila nak selfie lah dengan mentor-mentor masing-masing lah. Syukur Alhamdulillah lah. Pemilu I-93 dah mula rasa hangit kan. So syukur Alhamdulillah Kak Miza for this present. Sebab saya kelakar lah masa tu saya baru bangun. Lepas tu saya tengok hadiah apa lah. Saya tak tahu hadiah apa. Yang ni sebenarnya saya dah beli. Tapi saya dengan kakak sebelah tak kenal. Dia leader daripada Melaka. Saya bagi dia sebab saya respect dia. Dia boleh bawa tiga anak dia join TTE. Sabar kawan. Mungkin satu hari nanti pun saya boleh buat adik-adik saya. Banyak testimoni adik-beradik dekat forever ni. Ya Allah, macam tu. Si Pumiza, si Pumizi, si Punaja, 3 beradik. Si Pumizi, Kak Azhar, si Kak Maria, si Pu Oli, si Pu Wena, adik-beradik kan. Seronok kan. Itu pun satu impian saya lah. Sebab saya bukan background family yang mesra alam kan. So doakan saya jugalah dapat bersatu kembali semula family. Saya doakan sahabat semua yang dengar contoh macam Cik Jah punya masalah ni kan. Orang langgar je. Memang kena hadap sebab booth tu memang tak suka. Bila dah ada teknik tu yang betul, memang menjadilah, memang jadi tak keruan lah kalau tak buat. So Alhamdulillah, terima kasih banyak BO93, family NJ, I love you all. Maafkan salah silap saya kalau ada salah. Doakan saya sabar dan terus usaha dapat bantu lagi ramai lagi. Sipu kalau saya nak dokong saya punya cucu tu boleh tak? Nama dia Eva. Ada di sini. Dia bulan ni baru sebulan lebih lah. Eva ada Kak Eva. Eva ada Eva. Kak Eva. Ada. Okey. Kak Eva kenalkan diri. Ada. Okay, Cik Jah. Thank you. Assalamualaikum. Selamat pagi, Sifu. Pergi. Sihat ya semua? Okay, nak share kesyukuran sebab Cik Jah pun dah panggil.
Bersyukur sangat hari ni dapat sihat sebab semalam saya sakit kepala. Hari tak boleh bangun. Tapi dah makan nak masuk kelas, kelas Sifu. So yang Cik Jah cakap tu, alhamdulillah lah sebab saya pun dah sebulan lebih join Forever dan bersyukur dapat pergi TTE yang awesome sangat tu, bawa suami dan bawa anak juga, dan mereka dengar, mereka sangat happy. So tadi pagi pun ada dapat WhatsApp, ada seorang kawan tu dia nak join kita punya business ni lah Forever sebab dia memang down. Sebelum ni ada restoran and down, tak ada apa kata, macam tak ada duit lah maksudnya. Dia sekarang kerja ladang je biasa je. Asyik merungut je, tak ada duit. So saya bagi bantuan lah untuk yang ni nak jumpa dia. Tapi dia kata dalam masa terdekat ni dia akan join lah, kata dia. Tu syukurlah kan. Dah dapat satu prospek. Itu sahabat saya masa sekolah. Cik Jah dan Sifu Najah buka booth, saya ikut, saya datang. Konon nak buat surprise. Hello, I rasa line dia sangkut lah. Hello, tak dengar lagi. You orang boleh dengar tak? Atau line Sifu yang sangkut? Siapa punya sangkut? I tak dengar. Tak dengar. Okay. Okay, tak apa. Okay, so kita tak apa, kita thank you Haliza dan Eva punya sharing. Memang sentiasa Sifu kata, kalau you jumpa Sifu mesti kata baik tak semesti baik, tak baik tak semesti tak baik. So apa yang berlaku dia mesti ada something lah. Yang penting adalah apa yang kita belajar. Apa yang kita belajar dari semua perkara yang berlaku. So itu yang penting. Tapi yang penting adalah kalau ada benda yang tak baik berlaku, dia mesti akan datang dua kali ganda benda yang baik. Itu sebab bagi orang yang percaya, dia akan lebih usaha lagi. Bila ada cabaran datang, dia akan lebih usaha lagi. Kenapa? Because bila kita lebih usaha lagi, dua kali ganda. Itu hasil kita boleh dapat. So thank you sharing dari Hariza, dan kita sama-sama doakan cepat boleh sembuh dari asma, dan yang penting adalah mesti mau terus maju lagi. Okay? So thank you, dan seterusnya kita nak jemput Afifah. Afifah dah. Ada. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Assalamualaikum pagi. Okay, ni first time Fifa share. Sebelum ni tak berani nak share kat Tepayaki. Ni first time. Okay. Saya perkenalkan diri saya Nur Afifah Fatimah. Saya dari Kuala Terengganu. Pelan saya Rizwi Mazlan. Okey, alhamdulillah saya dari Al-Mujak Saka. Hari ini FIFA nak share 3 kesyukuran. Pertama, okey, FIFA bersyukur alhamdulillah kerana diberikan kesihatan yang baik. FIFA bersyukur dapat melihat mak ayah saya, adik-adik saya, pokok dara saya. Share yang ketiga pula. FIFA bersyukur kerana FIFA dapat join TTE, program TTE di PJRN area Ceras. Nak kata dengan ilmu yang kita disampaikan tu, orang kata ilmu kaya tu disampaikan tu rasa macam awesome lah sangat, rasa macam best sangat. Paling FIFA takut sekali hak yang nak kata hak ketuk jarum tu guna tapak tangan kita ni, tapak tangan saya ni, rasa macam takut je.
Yelah, kita semua rasa alami ketakutan jarum kan. Masa nak ketuk jarum tu rasa tak berani, rasa macam berpeluh sangat. Tangan peluh, betul tangan. Lepas tu, kejap nafas sekejap. Masa nak ketuk tu, masa ketuk tu, rasa macam ketuk. Kali pertama tak jadi ketuk dia kena tengah. Kali kedua tu patuh lah. Patuh lah, berjaya lah sikit-sikit. Mula-mula tu masa takut, bila pada tu rasa macam lega lah sikit. Rasa lega lah sikit. Lepas tu share yang ketiga pula, rasa happy, rasa bersyukur lah. Alhamdulillah kerana dapat bergabung dengan Sifu Desmond, Ustaz Ding, CBN Nur Fazila, CBN Najah, CBN siapa Kak Pijah, yang paling seronok sekali, paling best sekali, rasa berlinai mata tu dapat jumpa Kak Miza lah. Sebelum ni tak terfikir lah juga nak berjumpa semua sahabat-sahabat FBO lah. FBO Ajaib ni. Tu je lah FIFA sampaikan. Apa FIFA ucap terima kasih kerana Sifu dan semua jutawan FBO BOI bagi peluang saya untuk sharing. FIFA doakan semua yang join di Tepa Yakin ni semoga dapat jadi CBN dan EM setiap tahun. Terima kasih ya. Okay, bye. Assalamualaikum. Okay, thank you. So nampak tak? Ramai orang ada alasan. Bila memandu tak boleh share. Bila buat ini kerja tak boleh share. Tapi you tengok semangat tak? Tengah bawa kereta pun ambil peluang untuk sharing. So itulah semangat ya yang FBO perlu ada. Kita thank you FIFA punya sharing. Dan kita doa tim FIFA terus kembang lagi, terus maju, terus berjaya dekat forever. Okay? So seterusnya tadi cakap apa pukul jarum, kita nak jemput ini orang yang pertama tau, yang pertama naik pentas pukul jarum. Semua orang tengok, sangat I tengok dia pukul semua sudah berpeluh tengok di bawah sudah berpeluh. Kita minta dia share because dia tak sempat share hari itu. Yes, Miss Yana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Pagi. Dengan pagi ini dengan senyuman yang manis. Bismillahirrahmanirrahim. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya share 3 kesyukuran saya pada hari ini. Yang pertama, saya bersyukur kerana Allah beri saya kesihatan yang baik untuk saya terus bersharing di Tepa Yakin ini. Yang kedua, saya bersyukur kerana bersama lagi dengan Family Forever, Family BOI 9333. Yang ketiga, saya rasa bersyukur pada hari Sabtu yang lepas saya rasa excited sangat, nervous sebab hadir ke TTE pada hari Sabtu yang lalu. Pada malam itu saya cerita kronologi saya ke Dewan Pijak macam-macam cabaran saya lalui. Tapi cabaran itu saya ibaratkan kemanisan saya menghadap terhadap jarum tu. Pada mana tu saya dari Terengganu bertolak pada pukul 11.30 ke KL. Pada sampai ke pagi tu saya berhenti sebuah masjid. Masjid itu sangat besar, yang tak amat besar.
saya rasa, ya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Rasa rasa nervous, ada belaka mari ke tu, apa? Mari ke TTE baru ni. Lepas tu saya bertolak ke Dewan PJRI. Saya bertolak ke Dewan PJRI. Masa mari kata cara tu lah saya rasa appreciate dengan ada belaka dia tu. Ya saya dari Belam mai jago tu. Saya mai 3 kali. Naik atas petas. Naik atas petas tu saya rasa nervous, saya rasa macam-macam. Sebab ada seorang tu khabar sakit ke kata jago tu sampai darah-darah tangan. Tapi saya rasa tak percaya. Saya buat. Dengan big voice saya yang penuh semangat, saya boleh kata jago tu sampai Bangkok. Saya rasa apa dah. Ni jago tu. Saya main 2 kali lah. Atas petas tu sekali, dengan bawah petas tu sekali. Masa main ramai-ramai tu. Lepas tu, saya ni tanya lah. Sakit dah kata jago tu, sakit dah kata jago tu. Saya rasa tak sakit pun, biasa-biasa je. Ibaratkan simu biarkan bedah. Kita ibaratkan jago tu, ibaratkan apa? Rati kayu halus kita katok dia. Itulah saya beri ceramah kepada diri dia. Yang nak beranikan diri dalam katok jago tu lah. Lepas tu Sifu kan ada kata juga ada permainan makan api tau. Tapi saya tak ada nak main tu. Masa tak tu masa tak izinkan. Saya rasa rugilah dok main benda tu. Alhamdulillah saya selesai juga sharing saya hari ni. Saya nak doakan anda semua boleh naik CBN pada tahun hadapan insya-Allah. Doakan saya supaya dapat semua SAT dari dalam private. Sifu, tahu tak? Selama 3 malam ni saya bermimpi saya dapat cek dekat luar negara. Yang kali pertama saya dapat cek di Abu Dhabi. Yang kedua saya mimpi saya dapat cek dekat Korea. Lepas tu saya mimpi satu lagi saya mimpi dekat saya dah boleh cek dekat tu. Dekat Bali. Saya tak percaya. Kalau boleh saya mimpi tu saya nak ambil sebagai iktibar untuk saya untuk semangat SAT di dalam forever insya-Allah. Saya doakan anda semua boleh naik petas dunia bersama saya pada tahun depan insya-Allah. Saya akhiri dengan ni. Kita mulakan pagi dengan senyuman dan kita akhiri dengan keberanian insya-Allah. Amin. Okay, thank you. Wow. So memang Miss Yana satu testimoni game yang baik. Bila orang tengok betul dia boleh bawa you satu perasaan you sendiri pun wah itu memang best sangat dan sebelum kita main api kita main jarum dulu. Itu api kena datang camp lah. Kalau nak main api datang camp. Kita betul-betul tau. Itu api lagi breakthrough itu. I bagi tahu you main jarum kalau you sudah takut, you cuba itu api. Itu api lagi hebat. Terus masuk dalam mulut. Makan itu api. So itu sangat penting. Okay, so kita sama-sama doakan Miss Yana sudah mula mimpi dah ambil cek di pentas dunia. Kita doa cepat betul-betul ikut cara apply ajar sistem banner you my team. Sifu percaya one day your day will come. Okay, just believe, yakin dan setia. So thank you Miss Yana sharing. So seterusnya Sifu nak jemput ini orang dari Sarawak pula. Sarawak ini testimoni produk yang sangat hebat. Hari itu baru Sifu tahu dia testimoni. Memang bagus dan dia juga testimoni C9. Dia turun dalam lebih 20 kg so kita jemput dia sharing. Yes, Dua Abun.
Dua pun ada. Okey. Ada Sifu. Okey. Oke, terima kasih Sifu. Good morning semua. Oke, saya mungkin tak ambil masa yang lama. Saya hanya ingin berkongsikan 3 kesyukuran saya pagi ini, yaitu pertama, saya bersyukur karena diberi pernafasan untuk terus bernafas pada hari ini. Dan yang kedua, saya bersyukur karena semakin sehat oleh karena ajaibnya produk Forever. Kalau saya rasa mungkin kalau saya tidak menjumpai produk ini, saya mungkin masih mengalami kesakitan yang masih yang saya masih alami dulu. Jadi saya sangat bersyukur karena produk Forever membantu menyelesaikan masalah penyakit saya. Dan yang ketiga, saya bersyukur karena dapat menyertai TTE. Ini adalah satu event yang besar yang pertama saya join dalam Forever. Oke, jadi saya ingin bercerita sedikit bagaimana perjalanan saya dari Cebu ke KL. Pada hari saya nak berangkat, flight saya jam 7.15 malam. Dan pagi saya sudah packing semua barang, tiba-tiba suami call. Sayang, maaf saya tak jadi ikut. Jadi padahal tiket kami dah book ujung bulan September. Dan saya terus terdiam karena saya fikir macam ni, saya tak pernah jalan jauh seorang diri tanpa seorang suami. Perasaan takut itu pasti ada. Dan saya tak pernah pergi KL pun. Ini first time saya pergi KL karena Forever. Saya pernah limpas saja, tapi tak pernah pergi tengok bandar KL itu macam mana. Jadi saya bersyukur karena Forever saya dapat pergi KL dan menyertai TTE untuk menimba ilmu dari semua leader-leader yang sangat hebat seperti Sifu Dato' Desmond, PCM Hamiza, yang Yuslinda, dan yang satu lagi saya lupa juga nama. Ya semua mereka sangat hebat. Pada masa itu saya memang mata memang tak kedip-kedip. Saya memang fokus dengan mereka di pentas saja karena saya ingin lihat bagaimana seorang leader tuh macam buat satu performance yang sangat hebat yang membawa mereka lebih menjadi berjaya. Dan saya ambil inspirasi semangat mereka itu. Jadi saya catat semua apa yang saya rasa masa itu. Jadi saya sangat bersyukur. Dan saya sambung lagi cerita. Saya macam ni berfikir, kalau suami tak pergi, saya pun tak pergilah. Sebab saya takut jalan sendiri, nak macam mana jalan di KL, tak ada orang yang bantu jalankan. Tapi lepas tu tiba-tiba saya berfikir lagi, daripada duit hangus, percuma, dua-dua hangus, lebih baik saya beranikan diri pergi. Ini kerana Forever saya pergi. Saya kena pergi sebab saya mau menimba ilmu. Jadi macam tu tak kira lah apa yang terjadi. Jadi kemudian saya bertanya kepada suami, bolehkah bawa anak seorang join untuk beranikan saya. Jadi suami cakap boleh, dengan last minute beli tiket untuk anak. Karena last minute beli tiket itu memang mahal. Saya tak kisah itu mahal ke murah, yang penting saya dapat pergi TT untuk menimba ilmu yang lebih sangat power untuk membantu saya, karena saya ada matlamat, saya ada goal di dalam Forever, dan saya tak mau goal itu percuma macam itu saja tanpa saya menimba ilmu untuk membantu saya untuk mencapai goal saya. Jadi ini saya selalu berkata macam ni, ya tak apalah, lain kali Forever boleh ganti duit saya balik. Forever kena ganti balik duit saya, macam tu saya cakap. Kemudian saya dan anak dengan selamat pergi sampai di KLCC.
Lepas tu kami book Maxim lah, book Maxim nak pergi ke hotel. Tak tahu bagaimana, sebenarnya hotel tu di Ceras tapi kami pergi ke Damansara. Dah sampai ke Damansara saya rasa pukul 10 lebih dah. Bayar 60 lebih, 70 lebih. Jadi sampai di hotel kami nak check in, orang di sana cakap, you salah hotel. Bagaimana pula salah hotel? Ini hotel di mana? Dia cakap hotel di Ceras. Hayo, saya cakap dengan anak, kena book lagi pergi Ceras. Kemudian book lagi Grab, sebab vaksin dia tidak ada Ceras, dia cuma Damansara. Jadi kena book Grab. Dari Damansara pergi Ceras, dah cas RM35 juga. Tak apalah, saya keluarkan kira 100 lebih malam tu. Jadi sampai di Ceras pukul 11.45, mungkin dapat tidur pukul 1 lebih. Dan kemudian awal-awal pagi dah bangun untuk bersiap pergi TET lagi. Tidur tidak cukup lagi. Saya rasa tidur cuma 2-3 jam saja, tapi karena TET semangat terus. Jadi itulah 3 kesyukuran saya. Dan lagi saya sangat bersyukur karena apa yang pengalaman yang saya rasa masa itu, apalagi apabila satu meja dengan Sifu Datuk Desmond makan nih, saya cakap, betul kan nih, saya mimpi ketak nih. Makan bersama dengan Sifu Datuk Desmond satu meja. Sebenarnya banyak soalan nak tanya tapi tak dapat keluar. Cuma dengar saja Sifu jawab, cakap apa. Terima kasih Datuk Sifu atas semua ilmu yang dibagi. Dan saya akan berusaha semampu saya untuk memastikan bahwa goal saya dalam Forever dapat tercapai. Dan terima kasih kepada semua leader dan terutama lagi Sifu dan Sifu Son dan Sifu Olive yang banyak memberi sokongan dan dorongan kepada saya dan selalu memberikan saya semangat untuk tetap terus berusaha dalam Forever. Oke, itu saja perkongsian saya pada pagi ini dan terima kasih kepada semua. Okay, thank you. Wah. So dengar tak? I rasa dua dia sharing walaupun dia bukan yang agresif, yang kuat, tapi I nampak ramai orang fokus dengar sharing dia. Dan dia sangat memberi yang penting beri inspirasi. Memang you orang kalau you rasa you sangat banyak cabaran, you bayangkan sebenarnya ada orang lebih banyak cabaran daripada you. Betul tak? Bila you tinggal satu bolehkah? Boleh. Okey, jadi ini adalah satu pesanan untuk saya sendirilah. Saya harap ini juga dapat menjadi satu inspirasi kepada semua kita yang ada hari ini. Dan semasa saya menghadapi banyak cabaran untuk join TET, apa yang terlintas dalam fikiran saya macam ni. Tetap ada proses, tidak ada proses yang mudah untuk tujuan yang indah. Tetap fokus pada tujuan kerana masih dalam zona berjuang. Takdir milik Tuhan, tapi doa dan usaha milik kita. Itu saja. Thank you. Okay, thank you. Okay. So kita sama-sama doakan because do from Sibu. From Sibu kita doakan kita punya tim Sibu semakin kembang dan kita satu hari kita boleh nampak ada leader CBM or PCM boleh lahir from Sibu juga. Okay, so kita sama-sama doakan. So okay, kita teruskan, lagi ada sedikit masa. Yes, Noraihan. Okay, Assalamualaikum and pagi Sifu. Okay, Masya Allah. Okay, terima kasih Sifu kerana bagi saya sharing pagi ni. Okay, saya sekarang ni tengah ke office. So saya ambil peluang lah untuk share. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Noraihan daripada Pasir Gudang. Upline saya Rawani Razali, RSG Group. Dan saya bawa rangkaian AUC Kak Hamizah Hamdan.
Okay. So saya nak share kesyukuran hari ini. Alhamdulillah Allah bagi saya kesihatan untuk keluarga, family dan suami, mak ayah semua. Okay. Sekarang sejak saya buat Business Forever ni, saya memang supply suplemen untuk orang tua saya lah. Dan diorang sangat happy, macam diorang tak boleh nak putus suplemen tu. So pada saya feedback yang sangat baik lah. Dan saya minta diorang doakan saya capai apa yang saya impikankan forever. Okay, kesyukuran kedua, alhamdulillah saya dijumpakan Business Forever ni sebab saya memang tak ada pengalaman pun dalam MLM. And then saya join Forever pun saya tak tahu Forever tu MLM. Itu macam amazing lah. Saya macam tiba-tiba saya contact balik Rawani sebab saya dah join 2017 tapi sebagai user ikhtiar untuk husband saya yang ada gout. And then dia cakap produk ni memang bagus untuk dia. And then lepas tu tahun lepas bulan 10 macam saya tergerak untuk start business sebab saya macam frust dengan company lah. Okay, lepas tu so saya cari Rawani semula. Saya ceritakan dia and then dia kata okay start sekarang. Okay, so saya start 2 bulan saya naik supervisor. Okay, alhamdulillah lah. Okay, so kesyukuran ketiga, saya alhamdulillah syukur Allah izin saya untuk join TTE hari Sabtu lepas. And then saya berjaya bawa 4 orang tim saya. Sepatutnya 5 and then seorang tiba-tiba last minute dia kata tak boleh ikut. Okay, it's okay. So 4 orang ni saya bawa and alhamdulillah dia orang nampak semangat. Bayangkan Sifu, saya kerja hari Jumaat and then saya malam tu kita orang gerak pukul 12. Saya memang tak rest sebab saya kena settlekan anak-anak saya dulu. So pagi tu pukul 4 pagi kami bersiap untuk terus ke PJRM. And then sampai ke petang balik sampai rumah dalam pukul 1 pagi. Memang tak rest. Tapi semangat tu tetap. So macam apa yang kami dapat masa TTE tu, saya tengok feedback daripada tim saya sangat best lah. Macam kami memang suka offline punya kelas macam ni. Dapat jumpa CBM semua, leader-leader BOI. Lepas tu dengar sendiri penyampaian daripada leader-leader macam apa yang GLT Youth Leader share pasal breakthrough your fear in 5 second, and then apa feedback orang lain pasal apa yang kita takut sebenarnya adalah sama apa yang semua orang rasa. Macam apa yang share yang leader-leader saya share pasal apa cabaran-cabaran, saya selalu terfikir saya seorang ke yang rasa benda ni. Rupanya dia orang yang dah berjaya ni menghadapi benda yang sama. So it's the process. So just teruskan, jangan berhenti. Okay, lepas tu pasal Sifu share pasal bangkit and finish strong 2020 untuk rebound 2023. So saya dah buat macam gerak kerja untuk tim saya lah. InsyaAllah kami akan start strong on 2023 nanti. Okay. So lepas tu inspired pasal cerita pasal Abang. Abang. So yang tu memang dia kelakar tapi dia banyak pengajaran yang kita boleh ambil dari situ. Okay. And then Kak Pida share sangat best pasal demo. So actually banyak sangat demo, maksudnya senjata kita sangat banyak untuk kita close sharp closing kita punya prospek. So kena gunakan ilmu tu sebaiknya. And then Kak Miza, walaupun kami sentiasa dapat coaching direct daripada Kak Miza, lepas tu dan apa yang Kak Miza sharing hari tu, mesti ada benda baru yang kita orang mesti dapat. Jadinya
sebenarnya kena join semua kelas BOI ataupun kelas Kak Mizah sendiri. Offline ni lagi memang kena share sebab setiap kali penyampaian tu mesti akan ada benda baru yang kita akan dapat. So jangan skip kelas. Itu saya sampai bagi tahu, ingatkan pada tim saya lah. And then malam tadi kelas CBM Bell pasal daily use. Okay, memang sangat best lah kelas malam tadi, walaupun lama 2 jam lebih kan, 2 jam lebih. Tapi macam sangat seronok sebab Bell ajar kami demo yang sangat wow, first time nampak demo macam ni. So memang kita boleh share dengan prospek dan bagi tahu betapa bagusnya produk Forever ni. Main ingredient pun sangat best. Kalau kita tengok ingredient yang lain macam water je. Macam wow, water je tapi dia boleh jual dengan banyak dan mahal. Kenapa kita mesti guna? Dan bahan-bahan yang sangat bahaya ada dalam tu, which is kita selama ni pun tak sedar. Okay, so lepas ni kita kena share dengan ramai orang yang produk Forever ni is the best and sangat selamat dan organik. Okay, so saya rasa tu je saya nak share hari ni. So saya minta ada berapa orang? 192 orang yang hadir dalam meeting hari ini. Doakan saya untuk capai target saya untuk F2D Januari 2023 dan seterusnya layakkan diri untuk ke local trip, incentive trip yang Sifu share last Monday. And then seterusnya bina tim yang kukuh, solid. And then dan doakan saya untuk capai EM dan CBM setiap tahun. Saya pun doakan kamu semua yang hadir untuk capai CBM dan EM setiap tahun. Amin. Terima kasih Sifu. Okay, thank you. Wow. Wah, memang hebat lah sharing. Okay, so kita sama-sama doakan hari ini pun dalam 190 lebih orang kita pun sama-sama doakan semua yang masuk dalam teppanyaki. Impian anda semua boleh capai. Okay, so yang penting jangan lupa malam ini kita ada satu sesi lagi yang penting yang akan ubah you punya kehidupan pada masa akan datang. So mesti kena join. Okay, so bagi anda yang tak sempat sharing, jangan kecewa, jangan putus asa. Kita ada banyak lagi teppanyaki pada masa akan datang. Pastikan anda masuk awal, angkat tangan dan pasti anda akan dapat rezeki untuk sharing. Okay, so hari ini kita sampai sini saja teppanyaki hari ini dan kita sama-sama nyanyikan lagu slogan kita untuk tamatkan teppanyaki pada hari ini. So are you ready? Yes? Yes. Thank you.